Selamat sejahtera. Nama saya ialah Ling Wei Xiong dari kelas 2 Alpha. Saya berumur 14 tahun dan belajar di Sekolah Menengah Kebangsaan Jalan Menghibur. Hari ini, saya akan menyampaikan resensi buku. Buku yang ingin saya sampaikan ialah Darah Tidak di Semantan karya Ahmad Sani. Saiz novel ini ialah A5. Bilangan muka surat dalam novel ini ialah 154 muka surat dan mempunyai 14 part dalam novel ini untuk murid-murid tingkatan 2 di Malaysia. Saya ingin menceritakan part 2 yang bertajuk Lupu Terua de Guga. Part 2 menceritakan tentang Zahid terkejut apabila empat buah berlaku yang penuh dengan papan atau nipah pada awal pagi kerana Inggeris bertabar di Dusun Durian milik Dato' Panglima Raja setelah mereka tiba di Semantan. Ibu dan ayah Zahid seorang pesawat pari. Kemudian Syra ingin menakutkan mereka dan mengatur agenda Tugu Sihir memasuki pegang untuk menakutkan penduduk kampung bersyarat panjang, mengakui pernah menentang Inggeris serta akhir sekali mengajar mereka bekerjasama dengan Inggeris. Sudah tahu Inggeris datang, Dato' Panglima Raja ingin menyerah Inggeris tetapi Dato' Bahaman menolak ajakan dia kerana Sultan sekarang bawa pemerintahan Inggeris dan persiapan pun tidak siap lagi. Dato' Bahaman tidak berharap Sultan Bahan mengalami situasi sama dengan Sultan Perak dibuang negeri ke sebuah pulau di Lautan Hindi selepas dijajah Inggeris. Selain itu, Lama meminta izin daripada Dato' Bahaman untuk membantu menggali kubur di Lubu Senara. Selepas itu, Dato' Bahaman menyuruh Zahid, Awang Muhammad, Saman dan Rahman untuk menyediakan bambu ruci dalam kuantiti yang banyak kerana bambu ruci dapat menebusi kulit orang yang mengamalkan ilmu kebab. Akhir sekali, Syra mengarahkan mata-mata Inggeris membina kubur dan rumah pasung di hadapan rumah Dato' Bahaman dan menceroboh kampung mereka. Hal ini menyebabkan Dato' Bahaman terhina. Ini semua cerita part 2. Pelajaran yang saya belajar dalam part 2 ialah kita perlulah berfikir rasional sebelum membuat sebarang keputusan. Contohnya, Dato' Bahaman menolak ajakan Dato' Panglima Raja untuk menyerang Inggeris di seberang sungai kerana kubu pertahanan masih belum siap lagi. Kekurangan novel ini dalam bahasa yang digunakan ialah bahasa Melayu lama yang agak sukar untuk difahami. Selain itu, terdapat juga dialog yang digunakan tidak menerangkan watak penutupnya. Sekian daripada saya, Ling Wei Xiong. Terima kasih.